Okay, Nana, nih kita lagi baru putus date. Oke, ya, Mbak. Oke, masuk dulu tuh kalian sih. Oke, ini Cikgu baru putus date. Kok kecil itu? Mana? Oh, ini udah berapa lama? Oh, aduh. Mau ngapain, Mbak? Oke. Oke, Mbak. Boleh gila. Penat kau tahu tak? Empat tahun ini aku ajar kamu semua. Semi ke ni? Aku pun dah penat datang gelas. Dah bila guru datang sini. Naik tangga nak tu jajah kamu, nak digit kamu jadi manusia. Cikgu. Okay, cikgu. Kalau cikgu mengajar macam mana cikgu? Pergi je lah esok. Korang dah tak pandai. Wuuuuh! Tak pandai! Tak pergi esok! Bye! Bye! I should have stayed at home. Apa buat kau ni? Hello? Oh, anak papa. Hai. Azim nak tengok perempuan ke? Alah Azim, Papa dah kerja lah. Sudah Papa baru belajar ni, dia tak ada belajar lagi. Papa kena ada gelas dengan mereka ni. Azim cuba ajak Mama. Kalau Mama boleh pergi, Azim pergi dengan Mama lah. Azim takut dengan Mama. Mama boleh lah bawa kereta. Walaupun dia baru ambil lesen, dia boleh je bawa kereta. Okay. Jangan maju-maju eh. Dia dengan Mama tu. Dia dengan Mama. Okay, bye nak. Assalamualaikum. Papa nak buat kerja ni. Muah. Bye. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum, cikgu. Hello, masuk. Oh, dah bilang tak. Tadi ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan jam. Mana Ahmad? Ahmad tak datang, cikgu. Yang depan awak yang tinggi kurus ni siapa pula? Saya kawan dia. Haa, macam ni lah yang kita nak. Macam Mike dengan yang tinggi tu. Datang kelas walaupun tak diajak. You're gonna wanna be my best friend, baby. You're gonna wanna be my best friend. Cikgu, kenapa? Naik tandas, cikgu. Haa, silakan. Cikgu. Cikgu lama pula apa dia bunyi? Hello, assalamualaikum. Macam mana keadaan ini sekarang? Okey, saya datang segera. Okeylah, maafkan saya rehat sikit. Saya kena pergi awal hari ini. Kita tutup kelas kita sampai sini je. Bye. Assalamualaikum. Kita balik lagi dah. Benda lah cikgu kata. So rata lah. Lepas tu lawan. Penat lah. Patutlah dia balik awal itu. Muhammad, kau tahu aku tak sampai. Hei, kau tak sampai. Kau tak sampai. Kau tak sampai.
Memang aku boleh salah, tunggal. Memang aku boleh salah. Tak ingat apa bawa cikgu tiba-tiba kat sini ni. Ini aku. Ya Allah, Ahmad. Bukan buku saya ni. Ahmad, apa awak buat ni Ahmad? Ahmad, bunuh diri tu salah Ahmad. Cikgu. Cikgu lupa ke cikgu? Sebab saya ialah anak dengan isteri cikgu sini. Saya tak layak je belajar cikgu. Cikgu ajar. Saya bodoh. Mat. Mat sabar, Mat. Jangan gini, Mat. Aduh, Mat. Bukannya orang tak sayang kau, Mat. Orang sayang kau. Kau dia tak sedar benda tu. Cikgu tak salahkan kau, boy. Naim. Sedap bodoh pisau ni. Aku rasa kan? Lagi sedap kalau darah tu. Sabar. Buat tenang tu. Jangan gini, Mat. Weh, kau dah gila tu. Weh, jangan gini, weh. Haa! Mat! Jom kita selfie dulu, Mat. Kau nak benda ni? Ahmad! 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 Kau muda lagi, Mat. Kau muda lagi, Mat. Kau sekolah lagi, Mat. Kau masih ada banyak peluang nak belajar, Mat. Kau jangan sebab cikgu. Anak bini cikgu masuk hospital sini kena salahkan diri kau, Mat. Cikgu okey lagi. Mat! Dengar ni, Mat. Mat! Mat! Kita manusia, Mat. Tak pernah lari dari kesilapan. Tapi kita masih ada peluang. Ada satu peluang untuk kita ubah diri kita jadi yang lebih baik, Mat. Tapi semua salah saya, cikgu. Cikgu dah maafkan awak lama, Mat. Cikgu dah maafkan. Hanya satu cikgu nak. Belajar betul-betul. Jadi belajar yang cemerlangkan sekolah ni. Ingatkan juga gejala-gejala rokok awak. Masalah disiplin awak. Hormat cikgu awak. Cikgu sayang anak-anak murid cikgu. Cikgu dah tak nak dah benda ni berlaku, Mat. Cikgu percaya dan yakin Allah mampu beri yang terbaik untuk cikgu, anak murid-murid cikgu. Terutamanya awak, Mat. Cikgu tak pernah putus doakan untuk awak, Mat. Jangan buat macam ni, Mat. Jangan.